Yahrumu kalimat apa? Fi'il. Kalimat ada berapa? 3. Sebutkan. Fil madhi, fil mudhari, fil amr. Ini fi'il apa? Fil mudhari. Ikut wazan apa? Yaf'ulu. Mujarrad atau mazid? Mujarrad. Kenapa Fi'il mujarrad? tambahan. Maklum atau majhul? Maklum. Kenapa maklum? Karena tidak mutu berakatnya. Coba jadikan majhul. Yuhramu. Saya maklum, sampian majhul. Siap. Coba saya maklum, sampian majhul. Fa'alah, jadikan majhul. Fu'ila. Nasara, Nusira. qatala, Kutila. daraba, Duriba. fa'ala, Fu'ila. kabbara, Kubira. ghayyaba, Duyiba. af'ala, Uf'ila. akrama, Ukrima. aqbala, Ukbila. fa'ala, Fu'ila. syaraka. Syurika. Body,